Semenjak Gunung Ledang. Gunung Belumut. Okey, semua pandang sini, ambil gambar. Okey, satu, dua, nampak tiga. Lagi sekali. Oh, dah sempat pusing ni. Okey, kau duduk sikit, handsome. Okey, handsome dah suruh duduk gemuk tu. Okey, satu, dua, tiga. Apa benda bunyi ni? Okey, cun. Wih, seram aku. Aku dah lah gayat. Okey. Berjaya, alhamdulillah. Berjaya.